dia dimin uh, ada orang meminta gambar dia and also kemudian dia diugut So, selamat datang to another episode of Puberty with Dignity. Hari ini kita akan kupas satu isu yang sangat membimbangkan. So, it is sex dalam talian dalam kalangan kanak-kanak dan remaja. So, dengan dunia digital sebagai sebahagian yang besar dalam hidup kita, so, bahaya seperti grooming, sextortion dan eksploitasi seksual semakin meningkat. Saudara, so, episod ni kita akan membincangkan apa yang dikira jenayah dalam undang-undang Malaysia, apa yang ibu bapa perlu tahu and bagaimana kita boleh lindungi anak-anak dalam dunia online. So, bersama saya hari ini kita ada Dr. Rabiato Badariah, penasihat Mahkamah Kanak-kanak and also Kak Aisyah from Spot Community Project who is a pakar pendidikan seksualiti komprehensif. Hi semua, thank you for the opportunity untuk kita bincangkan isu kritikal ini. Assalamualaikum dan hi semua. Uh, jom kita bincangkan isu ini dengan hati dan minda yang terbuka demi kesejahteraan dan juga keselamatan anak-anak kita. Alright, so let's start this conversation. So Dr. Abiato, apa sebenarnya maksud seks dalam talian dari sudut undang-undang Malaysia? Okay, seks dalam talian, okay, uh, dalam undang-undang Malaysia ni di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang kita panggil shortcut CMA. Okay? Di mana menghantar, okay, menyebar, memiliki bahan lucah dalam internet, melalui internet, sama ada benda tu message ke video ke gambar ke, okay, ia adalah satu kesalahan jenayah. Okay, jika dia melibatkan kanak-kanak eh, -kanak, okay, Di mana kita sudah lakukan Hantar gambar bogil ke apa Ini semua kita boleh masukkan di bawah akta Kesalahan seksual jenayah terhadap kanak-kanak Suaka 2017 dan itu juga termasuk juga uh, kesalahan grooming online grooming grooming secara online iaitu apabila pelaku membina hubungan untuk tujuan seksual itu adalah satu kesalahan jenayah hubungan tu selalu bermula dengan pujian kata-kata hmm. cinta kasih sayang pujuk rayu bagi hadiah dan selalunya berakhir dengan ugutan so dalam kes jenayah sextortion ya ini melibatkan ugutan so pelaku ugut Okay, kanak-kanak itu untuk sebarkan gambar atau video lucah. Sebab kanak-kanak tu enggan ya nak ikut arahan dia. So ini adalah satu jenayah serius yang dibawa atas wakar 2017 and also CMA. Alright, so mungkin ramai parents yang rasa macam oh maybe not my son, not my daughter kan. Tapi polis statistik menunjukkan sebaliknya. So maybe boleh kongsikan contoh kes Dr. Rabiata? Okey, pada tahun 2022 ya, ada seorang kanak-kanak berumur 13 tahun. Okey, budak ni dia dihubung melalui TikTok. And the pelaku meminta uh, gambar lucah But she refused to give. So bila she refuse to give, the pelaku ugut dia. I will start to spread gambar palsu. Okey, tapi kes ni telah direport kan where the pelaku dihukum eh penjara di bawah section 10 a uh, Akta Seksual 2017. Hmm. But uh, there's also a case dekat Johor where ah uh, ada budak lelaki umur 12 tahun diperdaya melalui game online. So uh, dia dimin uh, ada orang meminta gambar dia and also kemudian dia diugut why parents kena pantau anak second anak pun kena tahu hak dia sendiri then only they can take care themselves so supaya kita boleh elakkan tragedi segini so, sekini yeah. saya pernah jumpa murid sekolah rendah yang ketagih bahan uh, kandungan lucah uh, pon bukan sebab dia yang cari tapi sebab kawan dia tunjuk um, and then saya juga pernah jumpa kanak-kanak yang melakonkan semula tingkah laku seksual yang mereka uh, saksikan yang mereka lihat online ke atas um, adik sendiri, ke atas anak jiran, ke atas kawan-kawan sebaya, kawan-kawan sekolah. Saya juga ada nampak satu laporan uh, ada kes budak 14 tahun yang buat akaun TikTok palsu dan dia sebar dan upload um, gambar rakan sekelas dia, gambar lucah rakan sekelas dia yang actually dia edit sendiri bukan gambar daripada orang tu tapi dia edit. So mangsa mengalami kemurungan yang sangat teruk. Hmm. Pernah juga yang ada kes budak dah jantina 12 tahun ni dia meng, dia dihantar, diterima eh, kredit game tapi palsu. Okay, so uh, as a bayaran kepada apa? Supaya dia hantar gambar bogil dia So it's considered as a special uh, deal lah ni Okay, nak hantar So bila gambar tu disebar, Kita kena buka siasatan di bawah uh, suaka 2017 dengan CMA Sebab dia melibatkan kanak-kanak tersendiri Melalui perkongsian, perkongsian ini, we learn tak salah guna internet bukan sahaja bahayakan emosi dan maruah, it also menghancurkan masa depan kanak-kanak. Right? Tapi peringatan ni, keperkongsian ni dilakukan bukan saja nak ingatkan kanak-kanak sebab orang dewasa macam kita pun boleh juga kena menjadi mangsa ke atas penyalahgunaan um, uh, internet ni. so right now let's focus pada langkah perlindungan yang more praktikal so apa yang ibu bapa boleh buat Well, dekat sport kita selalu encourage parents untuk a uh, mula berbincang atau berbual ajar anak-anak tentang konsep private dan public daripada kecil apa yang uh, kita lakukan dalam private apa yang kita boleh lakukan di dalam um, um, uh, environment yang public. Contoh yang mudah seperti bahagian badan yang ditutup dengan pakaian dalam tidak boleh disentuh sesiapa. Um, nombor dua, you kena terangkan um, message-message yang pelik ni, right? Kalau ada message pelik, ajar anak untuk uh, um, blog, jangan balas, report, screenshot, right? Cerita dekat mak ayah atau orang dewasa yang mereka percayai. Jangan simpan seorang-seorang. So as a parents parents boleh pantau eh what the kids are doing. So we can use parental control. Okay, kat phone ke iPad ke TV ke so we can use a parental control. And then uh, selagi selain tu pantau aplikasi tu and hadkan masa screen. When to use, when not to use, especially malam. Sebelum tidur tu ambil phone tu and then simpan. So simpan dalam bilik mak ayah. So the kids don't have access to it masa kita semua tengah tidur. So if actually something happens kan, apa langkah segera yang Dan boleh diambil? Segera. Ambil? Hmm. First simpan semua bukti. So jangan padam, screenshot. Okay, sebab kita nak tunjuk kepada polis. So laporkan, laporkan kepada siapa? Cyber security boleh, cyber 999. They have WhatsApp. You can even text them. Ataupun uh, you can go to police station kalau tak boleh pergi ke mana-mana NGO pun. okay? untuk minta bantuan eh. Uh, jadi yang penting jangan padam bukti. Also kena ingat kita uh, berikan uh, sokongan moral, sokongan emosi kepada anak-anak yang tengah go through um, masalah ini. Uh, tolonglah cari kaunselor yang bertauliah untuk membantu sebab anak-anak perlukan uh, bantuan untuk pulih trauma tak hilang sendiri alright so as a conclusion let's recap so teknologi memang tak boleh dielakkan we all know that tapi ilmu komunikasi dan sokongan boleh bantu lindungi anak-anak kita betul dan juga bila kita ajar betul Anak-anak tahu beza uh, Beza antara kasih sayang yang sihat Dan apa itu eksploitasi right? Ajar anak untuk percayakan naluri mereka Untuk percayakan perasaan mereka So, so ingatlah that undang-undang ni Adalah untuk lindung anak-anak kita Tapi prevention start from home Alright, so thank you so much Kak Aisyah and Dr. Rabiato. So, semoga episod ni memberi pencerahan dan kekuatan kepada semua. So, see you again in the next episode. Jaga diri.